Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekali lagi bersama dengan saya Cikgu Abdullah di channel Matematik KSSM. So, hari ini a uh, cikgu nak bincang satu topik insurans. Okey. So, kelas kita ni ditaja oleh uh, IM Future ah. Eh. Uh, Parlimen Indramakota lah, Parlimen Indra Mahkota So, hari ini cikgu nak fokus pada tajuk insurans, tajuk yang sangat-sangat mudah. Okey, kita pergi kepada uh, introduction. Okey, so introduction cikgu nak bincang satu soalan lah. Cikgu nak bincang satu soalan yang mudah. Okey, kita tengok soalan ni eh. Uh, Okey, so kita tengok soalan. Encik Khairul mempunyai pelindungan insurans perubatan dan had tahunan sebanyak 200 ribu. Okey, dia telah mengalami kemalangan dan dimasukkan ke hospital selama beberapa hari. Okey, kos perubatannya adalah sebanyak rm ribu ringgit. Okey hitung bayaran yang perlu ditanggung oleh Cik Khairul jika polisi insurans perubatan mempunyai deductible sebanyak 1000 dan fasal penyertaan peratusan co-insurance 80 20. Okey first sekali pelajar eh bila dapat soalan insurans. Okey nombor 1 pelajar kena tahu. Okey so jaga highlight dekat sini co-insurance Nombor satu pelajar kena tahu co-insurance Apa dia co-insurance Okay. Okay. Co-insurance ni perkongsian bersama eh, Perkongsian Perkongsian okay, Bersama okay, Antara okay, Syarikat insurans so cikgu tak nak tak nak tulis kataan lah okay, syarikat insurans ni ok ni syarikat insurans lah ok dan pemegang polisi ha, ni kita ok nombor satu pelajar kena tahu co insurans perkongsian bersama antara syarikat insurans dan dan pemegang polisi kita ok so uh, Co-insurance ni kita ada A serut B eh. So A ni adalah ha, Ni syarikat lah Ok B ni adalah Ni pemegang polisi lah Ni kita eh Kita ataupun sesiapa saja pemegang polisi Okey, so kita tengok soalan kat sini Dia bagi fasa penyertaan Peratusan co-insurance tu 80% 80-20 So pelajar kena tahu 80-20 So 80 ni daripada siapa? Syarikat Dia tanggung So yang ni 20% ni siapa? Yang ni kita tanggung Ok Ni first step lah Kena tahu apa dia co-insurance Ok yang kedua pelajar kena tahu deductible Nombor 2 deductible. Deduct deductible apa dia deductible pelajar boleh respon jumlah yang perlu kita bayar sebelum kita buat pampasan eh okey jumlah yang perlu dibayar ba ya okey dibayar oleh kita lah pemegang polisi okey sebelum membuat tuntutan buat tuntutan ataupun tuntutan ataupun pampasan lah Okey, pelajar kena tahu juga deductible ni untuk tiga keadaan saja eh. Deductible ni dia ada dalam insurans harta. Okey, dia ada dalam insurans kesihatan. Okey, perubatan dan kesihatan dan kesihatan. Okey, dan dia ada dalam insurans motor lah. Insurans motor. So ada tiga saja. So kalau deductible ni dia, dia tak boleh Okey, dia tak boleh uh, kepada insurans hayat dan insurans liability diri lah. Okey ni dia tak boleh eh dia tak boleh kepada insurans hayat. Insurans hayat. Okey so setakat ni boleh follow. Okay, so settle untuk uh, maklumat yang perlu kita tahulah. Okey kita pergi fo kita fokus kepada soalan eh. Okey Encik Khairul mempunyai perlindungan insurans perubatan dengan had tahunan sebanyak 200000. So kita take note eh. Pelajar biasakan dapat saja soalan, kita keluarkan maklumat yang ada eh Jangan kalau pelajar tak tahu pun pelajar tak boleh tinggal kertas jawapan tu kosong. Pelajar keluarkan maklumat. Okey, first kali kita tulis. So tahunan dia berapa? 200 200000. Ah ha, Ini poin yang pertama. Okey, dia mengalami kemalangan dan dimasukkan ke hospital selama beberapa hari. Okey, kos perubatan dia 10,000. So, kos perubatan. Kita take note, eh, kos perubatan. Okey, RM10,000. 3. Okey, lepas tu hitung bayaran yang perlu ditanggung. So, sekarang ni kita, dia nak bayaran yang perlu ditanggung oleh encik encik khairul. So, Okey dengan jika polisi insurans perubatan mempunyai deductible. Okey, so sekarang ni kita dah tengok dekat sini eh. Ah uh, co-insurance dia berapa? pelajar 80 80 20. Betul? So 80 20. Tadi cikgu dah cerita ya, eh, 80 ni syarikat, yang ni adalah kita. Ni pemegang polisi itulah Cik Khairul. So soalan dia hitung bayaran yang perlu ditanggung oleh Cik Khairul. So Cik Khairul tanggung berapa? So sekarang ni kos perubatan dia berapa? 10000. So kita kena kira dulu eh. Kos perubatan ni 10000 ditolak dengan deductible dulu. Okey, mesti tolak deductible sebab deductible ni jumlah yang perlu dibayar sebelum kita buat pampasan. So sekarang ni 10000 tolak 1000 deductible. So pelajar akan dapat 9000. Okey. So 9000 ni okey dalam co-insurance kita kita ada 80 20. So kita, uh, Encik Khairul tu dia tanggung 20 lah. So 20 per dengan sekejap Cikgu buat warna biru lah Okey So 20 Per dengan 100 Didarabkan dengan 9000 kos tu So 9000 So darab seperti biasa So potonglah 1, 2 1, 2 2 darab 8 18 Kosong ada 2 So 1800 So 1800 Okey, 1800 ni perlu dibayar oleh Cik Khairul. Okey, jadi kita tambah dengan 1000 deductible tu 1000. Jadi berapa kos yang dia kena tanggung dekat sini pelajar? 2000 2800. So settle. Okey, cikgu ulang balik eh, cikgu ulang balik insurans. So dalam tajuk insurans. Insurance Okey Apa pelajar perlu tahu eh Nombor satu pelajar kena tahu risiko lah Okey So risiko ni apa dia Bahaya atau Bahaya atau musibah lah Musibah Okey So uh, bahaya atau musibah ni dia berlaku Pada siapa kita kena tahulah Diri kita sendiri Okey keluarga kita ataupun harta benda. harta benda. Okey eh walaupun kita elakkan kemalangan eh tapi masih masih berlaku juga kemalangan tu. Okey, kalau apa? kadang tu kita bawa kereta orang langgar kita eh. Okey, so a uh, kat situ ada risikolah kepada kita. So kita tengok kat sini eh. So ni ni kitalah, ni kita. Okey. So bila berlakunya kemalangan, bila berlaku kemalangan Okey. So akan berlakunya kecederaan. So kecederaan eh. Cik tulis sini eh. Kecederaan. So nombor satu kemalangan, nombor dua kecederaan. So bila berlaku kecederaan, ada berlakunya kerosakan. Kerosakan. So bila ada berlaku kerosakan Mesti ada kerugian Ok So bila ada kerugian ha, tu guna dia kita ambil Kita ambil insurans So pelajar kena ingat eh, Insurans ni diambil sebelum berlakunya kemalangan kena tahu ni step dia lah bila berlaku kemalangan mesti ada kecederaan ataupun ada kerosakan so ada kerugian so tu guna dia kita ambil insurans ok bila kita sentuh saja insurans eh ni insurans ni kita lah ni kita ni ni adalah pemegang polisi pemegang polisi Okey, so dekat sini kita ada syarikat insurans. Nah, ni syarikat insurans. So bila syarikat insurans ni mesti ada perjanjian lah. Okey, so mesti ada perjanjian. Perjanjian ataupun nama lain dia kontrak insurans. Nah, pelajar kena tahu kontrak kontrak insurans. Okey. So dekat sini uh, kita kena bayar premium eh kita kena bayar premium so kat sini bayar premium bayar premium ok so bila kita bayar premium so kita akan dapat pampasan lah kalau berlakunya kemalangan so kalau cikgu buat macam ni kan kalau berlaku kemalangan ok so syarikat insurans akan bayar pampasan Mudah je Bayaran premium ni dia ada tahunan Ada bulanan Ok So bayaran premium dia ada tahunan Atau bulanan lah Bulanan Bulanan Ok So sikit lagi Introduction eh Sikit lagi Ok seterusnya Ok ni kita lah pemegang polisi so kita buat tuntutan dengan syarikat syarikat insurans so syarikat insurans akan bayar pampasan pampasan kepada siapa? kepada kita lah pemegang pemegang polisi tapi pampasan dia bayar ni ok so mesti mengikut prinsip indemnity jangan tak tahu eh prinsip indemnity. Okey, ni ada dalam buku teks awak eh, prinsip indemnity. Prinsip indemnity ni apa dia? Syarikat insurans. Ha. Tak suka lukis uh, tulis syarikat, ha. suka lukis gambar macam ni. Ha, ni syarikat insurans bayar pampasan. Okey, pampasan tidak lebih lebih dari amount yang dituntut yang dituntut okey tuntut so a uh, cikgu ulang lagi sekali eh ya. ha ni kita so bila berlaku kemalangan so syarikat insurans akan bayar pampasan kepada kita menggunakan prinsip indemnity apa dia prinsip indemnity syarikat insurans membayar pampasan tidak lebih daripada amount yang dituntut so kita kena tahu kat sini kita ambil insurans bukan untuk cari keuntungan eh bukan untuk cari keuntungan so kita nak nak cover perbelanjaan kita lah okey so settle untuk introduction So, kita sambung dengan soalan yang kedua Okay, so kita pergi kepada soalan yang kedua Okay, Puan Lim mempunyai rumah kediaman dengan nilai insurans harta sebanyak RM500,000 Okay, polisi insurans kebakaran yang ditawarkan mempunyai peruntukan Co-Insurance Okay, Co-Insurance untuk menginsurankan 90% dari nilai boleh insurans harta dan deductible sebanyak 4000. So sekarang ni dia tulis kat sini co-insurance dia 90% So dekat sini pelajar kena tahu 90% ni 90 10 lah. 90 ni syarikat, syarikat insurans, 10 ni kita. Ha ni basic ni best eh untuk satu soalan ni. Okey dan uh, deductible sebanyak RM4000. Okey. Soalan pertama hitung jumlah insurans yang harus dibeli oleh Puan Lim bagi bagi rumahnya. Okey, so step yang pertama pelajar tahu dah co-insurance. Okey, co-insurance tu a B lah. So sekarang ni dikata 90 90% Ok so Dekat sini 90% Jadi 90 syarikat insurans 10 ni kita lah ha, Ni lukis gambar Biasakan pelajar faham betul-betul eh? Faham betul-betul Ok Jadi sekarang ni berapa jumlah insurans Yang harus dibeli oleh Puan Lim So sekarang ni dia nak menginsurankan hartanya sebanyak 500 ribu Jadi kita ambil yang syarikat ni 90 per 100 Darab dengan 500 500000 ribu 1, 2, 3 So berapa kita dapat? So settle lah Potong 1, 2 1, 2 ha, Kira 9 darab 5 45 so kosong ada berapa? 1 2 3 4 1 2, 2 3. So 450,000. So settle untuk soalan A. Ada masalah tak dengan soalan A? Jumlah insurans yang harus dibeli ni. Pelajar, okey, setakat ni okey. Okey eh, faham cerita dulu. Okey. So untuk yang B Soalan B okay. Puan Lim menerima pampasan Sebanyak RM34,400 So kita take note kat sini lah Pampasan Pampasan Dia berapa tadi? RM34,400 RM34,400 Okey, lepas tu setelah rumahnya mengalami kebakaran dengan kerugian 48000 So dia rugi kat sini Kerugian Ok Berapa ribu? 40 48000 okay. 48000 eh Ok Hitung jumlah nilai yang diinsurankan oleh Puan Lim So berapa nilai insurans yang Hitung jumlah nilai yang diinsurankan oleh Puan Lim So sepatutnya Puan Lim tu dia kena beli RM450,000 Ok So sekarang ni kita nak tengok berapa dia beli Sebab dia mengalami kerugian Ok RM48,000 So dekat sini kita ada satu formula lah Kita ada satu formula pelajar kena ingat So pampasan Ok sama dengan Jumlah insurans Insurans yang dibeli okey bahagi dengan jumlah insurans yang harus dibeli okey didarabkan dengan kerugian kerugian okey dan ditolak dengan deductible Okey, so sekarang ni yang ni formula ni pelajar kena tahu lah pelajar kena tahu ok, pampasan sama dengan jumlah insurans yang dia beli bahagi dengan jumlah insurans yang harus diberi, darab dengan kerugian tolak dengan deductible, ok, so kita tengok dekat sini, ok pampasan dah ada so kita masuk saja nilai dia eh. pampasan RM34,400 ok So 34,400 Ok sama dengan Jumlah insurans yang harus dibeli So jumlah insurans yang harus di... Bukan yang harus dibeli eh, Yang dibeli Ok jumlah nilai insurans yang diinsurankan oleh Puan Lim lah. So, kita nak jumlah insurans yang dibeli oleh Puan Lim tu. So, kita tak tahu dia berapa dia beli insurans tu. Berapa jumlah insurans yang harus dibeli Yang kita kira tadi 90% tadi Yang ni tadi Ok so 9 450 50 ribu So didarabkan dengan kerugian So kerugian berapa 48 ribu Tu 2, 2, 3 Ditolak dengan Deductible So deductible berapa Soalan dia tidak tiba, 4,000 ringgit. Ok, 1, 2, 3. So, boleh kira. Cari nilai X. Ok, cikgu tinggal pelajar untuk kira. Ok, so setelah pelajar kira, pelajar dapat 360,000. Ok, 360,000 ni ialah, ialah apa? insurans yang yang dia beli. Sepatutnya dia beli berapa? 400 450,000. Okey. So, setakat ni okey tak? So, kita sambung lagi soalan kita eh. Soalan yang ketiga, soalan soalan mudah ni, soalan mudah. Okey, Encik Rahman ingin membeli polisi insurans hayat bernilai 500, Okey, dia berumur 43 tahun dan merupakan seorang perokok. Hitung premium bulanan insurans hayat yang berikut berdasarkan jumlah kadar premium tahunan bagi setiap seribu nilai muka yang diberi. So sekarang ni bila dapat soalan macam ni, pelajar kena Kena take note dekat sini eh. Berumur 43 tahun Okey Merupakan Seorang lelaki dan Perokok So kat sini Kena take note Lelaki perokok So nilai polisi insura yang dia beli RM500 RM500,000 So cikgu take note semula eh. Insurans hayat Okay, ni untuk knowledge pelajar lah Formula okay. Insurans hayat ni apa dia pelajar eh? Ha, kita study sikit insurans hayat Insurans hayat Insurans hayat ni insurans nyawa lah Insurans nyawa senang cerita Ni untuk kematian Okey dan kecederaan kekal Kecederaan kekal So insurans hayat ni Bila mati siapa dapat pemasan ni? Belajar Ahli Ahli keluarga lah Ahli keluarga Okey, kalau kecederaan kekal ni Kita lah Ni pemegang polisi lah Untuk terus hidup Okey, untuk terus Terus hidup eh ha, Senang cerita ni cikgu Cikgu buat je ni Okey, so uh, Dalam insurans hayat Dalam insurans hayat kita ada formula Premium Okey, dalam insurans hayat kita ada premium. Okey, sama dengan uh, nilai muka polisi. Nilai muka polisi. Okey, bahagi dengan RMx. Okey, darab dengan kadar premium premium RMX juga ok so ni adalah formula dia lah ok premium ni formula ni premium ni aa, ni setahun eh, pelajar eh Ha, ni bayaran setiap tahun ni bayaran setiap tahun Okey, nilai muka polisi ni nilai apa? Jumlah yang kita jumlah yang kita pilih. Yang kita pilih. Ataupun jumlah pampasan lah senang cerita pampasan. Okey, so kadar premium ni apa dia? Kadar premium ni okey, dia bergantung kepada dua keadaan lah biasanya eh. Dia akan ada dia pergi jantina lelaki lain. Perempuan lain Jantina Lepas tu dia ada apa lagi Dia ada uh, Perokok atau tidak perokok Okey Atau tidak perokok So dia ada lagi Apa lagi faktor Ni faktor dua ni jantina lah Jantina Kita ada perokok So yang ketiga kita ada umur lah Yang ni kena tahu Okey Risiko Risiko tinggi Pelajar akan tahu eh? okay, Kadar premium dia tinggi Kadar premium dia tinggi so risiko tinggi ni apa dia contoh dia umur dah tua dia berokok ok dan juga lelaki lah biasanya ok so untuk formula ni settle pelajar Okey, bila pelajar dah faham, kita terus kepada formula. So, premium sama dengan premium. Okey, sama dengan nilai muka polisi ni, nilai yang kita ambil ni lah. Okey, polisi insurans yang kita ambil. So, berapa? 500. 500,000 ribu. Okey, dibahagi dengan, dibahagi dengan kat sini ya. Eh. Dia tulis kat sini, Nilai. Melupakan perokok So, kadar premium tahunan bagi setiap Seribu nilai muka Ok, maksudnya dekat sini Seribu nilai muka dia seribu lah kat sini Ok So, didarab dengan kadar Kadar premium So, kadar premium kita dah tahu ni Adalah kadar premium dia 4.44 So, 4 0.44 Ok pelajar boleh tekan kalkulator So cikgu tunggu jawapan Ok 2220 Ok ni untuk bayaran premium selama Ikut formula dia selama setahun kan Setahun eh Ni cerita setahun Ok soalan dia dia nak Okey, hitung premium bulanan. Kat sini bulanan ni. Bulanan insurans. So dia nak bulanan. Jadi 2000 kalau bulanan K okay, 2220 dibahagi dengan 12 bulan. So sebulan dia kena bayar berapa RM? Belajar, tekan kalkulator. RM185 So settle untuk soalan ni Mudah je okay, Mudah sangat-sangat uh, Encik David Soalan yang kelima eh. Kita pergi Encik David mempunyai insurans kebakaran Untuk rumahnya dengan deductible sebanyak RM7,000 So nota yang pertama pelajar tu deductible ni lah Deductible 7000 okay. Polisi kebakaran mempunyai Co-insuran 85% Apa maksud 85% pelajar? Respon Co-insuran ni 85% ni siapa? Syarikat. Syarikat insuran Lagi 15% ni siapa? Kita Pemegang polisi ha, Ni kena tahu ha, Ni basic ha, Ni kena tahu Co-insurance So kadang-kadang soalan tu dia tulis 85 15, kadang tu dia tulis 90%, so kita tahu 90% tu 90 10 lah. Okey. So settle tu yang ni. Okey. Dan nilai insurans rumahnya 1.2 juta. So nilai insurans nilai boleh insurans rumahnya 1.2 juta. Okey. Rumah Encik David mengalami kebakaran dan penilaian kerugian sebanyak RM380,000. Hitung bayaran pampasan jika dia telah menginsurankan rumahnya. Sekarang ini dia nak bayaran pampasan. Okey, soalan pertama. Pada jumlah pada jumlah insurans yang harus dibeli. So, insurans yang harus dibeli berapa? Pelajar. Yang ni kan? Yang syarikat insurans ni kan? Yang ni dia harus beli So yang dia harus beli mesti 85 per 100 Didarab dengan 1.2 juta So pelajar tekan kalkulator Dapat berapa? ke kena tolak deductible dulu pelajar Okey, seterusnya soalan yang kedua dengan jumlah 816,000 kemudian hitung penalti. So sekarang ni dia kena dia kena beli insurans yang harus dibeli ni sejuta dua puluh ribu tapi dia hanya beli 816000 sahaja. So kita nak kira penalti dia eh. So kita dah ada formula tadi, pampasan sama dengan pampasan sama dengan uh, nilai insurans, nilai insurans yang dibeli bahagi dengan nilai insurans Insuran Yang harus dibeli Dibeli Darab dengan kerugian okay. Tolak dengan deductible So sekarang ni kita dah tahu dah Kerugian dia RM380,000 So deductible dia kita tahu 7000 so kita masuk saja dalam formula dia ni nilai insurans yang dia beli so sekarang ni dia beli berapa 816000 okey dia bahagi dengan jumlah insurans yang harus dibeli sepatutnya dibeli berapa sejuta Ok okey didarab dengan kerugian dia rugi berapa tadi 38000 ke 380,000 So dia rugi 380,000. 2 2 3. Jadi okay, ditolak dengan deductible dia 7,000. So pelajar tolong kira, tolong tekan kalkulator. A. Okay. So pampasan yang dia dapat 297,000. Ni pampasan dia. Yang dia dapat. Okey. So sekarang ni soalan seterusnya dia uh, sekarang ni kita nak kira penalti dia. Kemudian hitung penalti dia. Okey. So macam mana kita nak kira penalti? Sekarang ni dia rugi berapa? Pelajar. 300 80 80000. Ha ni kita nak kira penalti. Penalti. Macam mana spelling dia ni? penalti eh. So penalti sama dengan 380,000 tolak dengan pampasan dia yes. 297. So berapa dapat pelajar? 83,000. So sekarang ni dia rugi berapa ribu penalti dia? 83,000 eh. Tu guna dia dia kena beli insurans dia beli mesti berdasarkan jumlah apa insurans yang harus dibeli so penalti dia kerugian yang dia tanggung lagi sekali cikgu maklum 83000 eh so formula ni pelajar formula ni ha, tulis ha, tampal dekat meja awak tu kan okey ha, tampal dekat meja awak soalan insurans tu seringkas saja so satu formula kita belajar Okey, yang kedua kita belajar hari ni ringkas. Okey ni formula yang kedua ni. Ni formula untuk uh, insurans hayat eh, insurans hayat. Okey, so yang ni pun yang hijau ni pun, okey tolong ambil formula tampal dekat meja awak. Okey, dan yang ketiga yang ialah nota-nota kita sedikit tadi eh. Nota kita sedikit. Co-insurance apa dia? Deductible apa dia? Prinsip indemnity apa dia? Apa dia prinsip indemnity tadi pelajar? Cikgu tanya sikit. Apa dia prinsip prinsip indemnity? Cikgu nak dengar suara pelajar? Okey, syarikat bayar pampasan pampasan tidak lebih. Ha ni point dia tidak lebih. eh, mesti tak lebih daripada allowance yang dituntut. So awak tuntut 20000 kan. So dia bayar 20000 lah. Okey, lagi uh, last kali ya eh. sebelum kita pergi kertas satu sedikit lagi. Okey, deductible. Deductible ni untung ke rugi? Okey, so sekejap eh. Cikgu pergi whiteboard cikgu lah. Okey. So, kita tengok deductible. Kita tahu deductible tadi untuk tiga keadaan eh. Insuran harta, kesihatan dan... Harta, kesihatan dan... Lagi satu pelajar apa dia? Tiga tadi motor Okey, so deductible ni bayaran yang kita bayar sebelum kita claim. Okey, contoh awak masuk hospital, awak kena kos dia lah 400. So katalah deductible awak ni 500. So kita kena bayar 500. Syarikat insurans kena bayar 300. Oh, nampak macam kita rugi betul? Betul eh? Nampak macam kita rugi kita bayar 500. Syarikat insurans bayar hanya 300 je. Tapi kalau kos dia 10,000 pelajar. Kos rawatan awak ke hospital 10,000. So awak hanya perlu bayar 500 sahaja deductible. So syarikat insurans akan bayar 9500. ha, ni jumlah yang sangat besarlah. So deductible ni ada time untung Ada time rugi So kalau awak masuk hospital Deductible awak RM500 So kos rawatan awak RM200 So yang ni kita totally kita kena tanggung lah So syarikat insurans tak tanggung apa-apa eh Ok so settle Kita pergi soalan uh, Soalan kertas satu lah Soalan kertas satu Ok Soalan yang pertama kita tengok Soalan ringkas kertas satu Antara yang berikut manakah bukan risiko okay, Yang biasa dialami oleh seorang atlet sukan Okay, ni sebenarnya so soalan ni salah ni Antara berikut yang manakah risiko biasa Ni potong eh okay, Biasa dihadapi oleh seorang atlet sukan So dia biasa risiko dia yang ni lah Jawapan dia D eh cedera semasa bersukan so yang lain ni tak ada kaitan pun gagal periksa ke apa ke ok soalan yang kedua pelajar risiko yang dilindungi insurans hayat apa dia apa dia insurans hayat kematian so pelajar tahu kematian dia kematian ataupun kecederaan kekal eh? ok yang ketiga berikut adalah jenis insurans am Kecuali insurans Insurans hayat Terima kasih Ok Insurans ada berapa pelajar? Respon Insurans ada berapa? Am um. Hayat Lagi satu Respon Kelompok Kelompok Ok So yang kelompok ni yang Yang awak di sekolah ni Dilindungi oleh insurans di sekolah ni Kelompok ni Ha, yang ni awak eh. Contoh dia ni sekolah syarikat. Syarikat-syarikat besar kan. Syarikat besar kan ada insurans. Pergi ke klinik dan sebagainya free lah. Sekolah ni pelajar boleh claim. Kalau accident boleh claim. Kursi roda boleh claim duit. Okey. Insurans hayat ni ni insurans uh, nyawa lah. Insurans am ni banyak eh. Insurans am ni banyak. Okey, perjalanan. Okey, lepas tu ada apa lagi? Insurans kemalangan. So banyak kat sini. Okey. So nombor 4. Nombor 4 pelajar kita dah bincang tadi peratusan ko insurans 80 ni untuk siapa? Okey, syarikat insurans bagus 20 untuk untuk kita pemegang pun. Jadi jawapan dia A confirm salah lah B Pemegang polisi perlu membayar 20% daripada premium Confirm salah lah Ok Jawapan dia C eh Pelajar Pemegang polisi menanggung 20% Daripada Bayaran kos Kerugian Okey, Soalan yang terakhir untuk hari ini Ha, yang ni cikgu nak pelajar kira. Tengok soalan ni. Okey, ada pelajar jawab D. Bagus eh jawapan dia tepat. Okey, Puan Siti memiliki rumah teres yang mempunyai nilai boleh insurans dia 450,000. Okey, rumah tersebut diinsurankan dengan insurans kebakaran peratusan ko insurans 70%. Apa maksud 70% pelajar? Tadi kita dah bincang. Apa maksud 70% ni? co-insurer ni respon 70 syarikat 30 pemegang pemegang polisi ni basic ok so yang ni syarikat nak lukis sikit lah malah nak eja kan so, kalau pemegang polisi lukis gambar orang je ok Aa, daripada nilai insurans dan deductible sebanyak RM2,000. So, jika rumah Puan Siti mengalami kebakaran, berapa pampasan? So, kita tahu eh, pampasan ni daripada syarikat insurans lah. Pampasan daripada syarikat insurans. Yang ni eh, pampasan dia. So, 70 per 100 darab dengan 450 ribu. So, pelajar akan dapatlah eh. pampasan yang akan diterima. So kat sini kita kiralah 1 2 1 2. So kita kira dapat dapat berapa pelajar? Okey. So dekat sini pelajar akan dapat 315,000. Okey. So 315,000 ni ditanggung oleh syarikat. Jadi kena tolaklah dengan deductible tiba yang kita kena bayar tu kan. Okey, deductible tiba 2,000. So jawapan dia 313,000. Okey. So rasanya itu saja untuk hari ini. Ada soalan nak tanya pelajar? Okey, so itu saja untuk hari ini. Uh, aa apa-apa boleh like boleh komen di channel cikgu eh terima kasih assalamualaikum